Berhormat Kuala Nerus, saya jemput Yang Berhormat Kuala Selangor. Terima kasih, Timbalan Speaker. Ya, saya merasakan semacam ada satu solidariti di kalangan kita, MP-MP atas tajuk ini dan RUU ini. Timbalan Speaker, saya dapat merasakan begitu, ya, sebab tatkala Putrajaya atau disebut tentang Putrajaya juga berbekal dengan air apa tadi teh tarik, saya nampak sebelah sini rasa semacam menggunakan logik yang saya rasa saya sikit mau berbeza, bukan anak aku je mati, anak orang lain pun mati juga. Jadi saya harap bukan itu sikap kita, Timbalan Speaker dan Menteri. Ya, saya mengambil saya mengambil tanggungjawab, ya, dengan sungguh bertanggungjawab untuk sedikit memberikan sudah 1 minit dah saya bercakap, menyebutkan betapa SPAN berbeza mungkin dengan TNB. Ya, semalam kita memuji Menteri atas segala yang baik, perancangan yang baik, RUU yang baik, ya, energi transisi dan segalanya, ECA dan sebagainya. Tapi hari ini kita berdepan dengan Menteri yang sama, ya, Menteri Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim, berdepan dengan situasi seluruh negara yang berdepan dengan cabaran kelestarian, jaminan air, Menteri. Dan saya masuk teruslah topik ni, tak payah riba-riba segia sangat, sebab semua negeri, ya, termasuklah Selangor, negeri saya, ataupun negeri di mana saya, ya, adalah ahli wakil rakyatnya di Kuala Selangor. Saya kira Menteri, di samping apapun tabir urus yang nak dibaiki daripada SPAN ini, mustahak untuk SPAN, ya, di luar sekadar governance dan tata kelola tabir urus ini, fungsi dan tadbir urus SPAN untuk menjadi the custodian, ya, mengawal selia berdasarkan Akta Perkhidmatan Air ataupun WASIA, Water Services Industries Act itu, apalagi daripada negeri-negeri yang kita dengar sebentar tadi. Pertama adalah NRW. Bagaimanakah SPAN, ya, akan dapat membantu negeri-negeri ini? Ya, NRW tinggi, Perlis, Pahang, ya, Kedah, semualah. Kalau di Selangor pun 38. Dulunya, sekarang kita dah improve kepada 23. Menteri, 1 kilometer pipe, especially asbestos cement disebutkan tadi, AC pipe yang sudah lebih daripada 50 tahun pun ada sejak World War II dulu, Perang Dunia Kedua dulu, perlu ditukar. Ya, kalau ambil saja tadi Kelantan menyebutkan ada 4,000. Ya, sebenarnya kalau di Selangor kita ada 30,000 pipe panjangnya. Ambil saja 20% yang perlu dibaiki ataupun di Selanggara, ia adalah 6,000 kilometer. 1 kilometer 1,5 juta. Jadi kalau di Kelantan tu saya congak-congak, kalau 4,000 lah kilometernya, kurang lebih hanya memerlukan 600 juta, ya, bukan sampai 6 bilion atau 8 bilion. Tapi tak apalah, itu satu hal lain. Tapi kalau di Selangor ni saja, kalau kita ambil, kita boleh buat 100 kilometer dalam setahun, maka kurang lebih 60 tahun untuk 6,000 kilometer untuk kita selenggara dan kita upgrade kepada HDPE, ya. Jadi high density polyethylene pipe itu. Itu satu hal, Menteri, ya. Soalan saya ringkasnya, semua saya tengok kalau NRW lah isunya, di samping pollution yang disebutkan oleh Bayan Baru sebentar tadi, itu pun satu cabaran yang besar, ya. Tetapi kalau mau setelah migrasi kita lakukan dahulu, apa lagi daripada peranan SPAN yang dari sudut, ya, membantu operators, ya, syarikat-syarikat air di negeri-negeri to go beyond cash flow, beyond aliran tunai dan OPEX saja, tak bercakap tentang CAPEX, ya. Perlu ada satu kesungguhan, komitmen dalam pelestarian air sebagai security, di samping tenaga, ya, yang kita dah bincangkan. Saya mau tahu komitmen SPAN, ya. Dulunya ada PAP, ya, ya, Perbadanan Aset Air yang berhad, yang banyak memberikan dana dan sebagainya semasa migrasi dahulu. Tapi sekarang ini kita ingin tahu, ya, sebab semua negeri memerlukan penyelenggaraan dan mereka tidak bankable. Syarikat-syarikat ini tidak bankable, Menteri, ya, sebab they are not doing well at all, ya. Tetapi
Apakah lagi yang ingin tanya? SPAN untuk masa ke depan ini untuk kelestarian dan keterjaminan air. Yang negara bertuah ini mendapat curahan air, tetapi sebentar tadi Menteri dengar bagaimana Selangor pun only 1.5% reserve. Sebab kita jangan lupa kita mengendalikan juga pemerintahan ataupun keperluan wilayah persekutuan dan juga Putrajaya. Ya, jadi kalau Selangor ni kita ada kurang lebih 100 kolam dengannya, ya, yang mana boleh jadikan kita telah mencongak, kita boleh menyimpan air yang turunnya banyak sewaktu-waktu tentu banjir, tetapi air di kolam di Selangor ini kita akan dapat 3 bulan of reserve. Ini satu benda yang mungkin kawan-kawan lain, negeri lain boleh belajar. Keduanya juga Sila Gulong. boleh, insyaAllah. Reclaim air, Menteri. Reclaim ni. Air dirawat daripada kumbahan. Air kumbahan ini. Sebenarnya, kalau negara India ataupun Pulau Pinang pun sekarang ni sudah menggunakan itu. So we must dedicate air-air yang terawat, air terawat itu janganlah digunakan untuk industri dan untuk factory. Untuk kita adakan satu peraturan di mana air ini digunakan oleh industri dan factories. Ya, itu kita kena buat sebagai satu komitmen, satu undang-undang kot untuk tidak mensia-siakan air yang kita rawat begitu mahal tapi kita guna untuk industri, factory dan sebagainya. Banyak lagi perkara yang nak saya sebutkan, itu air reclaim, air NRW dan nak gulung ya Madam Speaker ya. Masa sudah tamat. Jadi saya mengharapkan begitu SPAN ya buat ke depan nanti setelah RUU pindaan ini akan menjadikan SPAN lebih mampan, lebih baik dari sudut tadbir urus, governance, tapi di luar itu, beyond that, ya saya bagi mewakili kawan-kawan semua daripada semua negeri-negeri, daripada semua negeri dan juga ahli parlimen yang lain, saya bangkit untuk Kuala Selangor bangkit untuk menegaskan bagaimana SPAN akan membantu operator syarikat-syarikat air ini kerana mereka berdepan dengan masalah, kalau tidak pun krisis sentiasa bermasalah kerana perkara air ini telah menjadi satu yang di luar kemampuan mereka tak bankable, ya, dan air pipe yang usang, kemudian itu kecurian satu hal, tapi pollution itu amal-amalan kita sebagai warga negara ini pun sangat tidak madani, Madam Speaker. Begitulah dapat saya sebutkan ringkas-ringkasnya. Terima kasih Tuan Speaker, terima kasih Menteri, saya menunggu jawapan-jawapan ini. Terima kasih Yang Berhormat Kuala Selangor. Saya jemput Yang Berhormat